lama nak balik. Tapi bila dah ada perintah gerakan kawalan ni, so kita orang dah dekat universiti tu dekat sebulan lah. So memang tertunggu-tunggu lah masa nak balik ni. So bila dah jadi sampai ni, rasa bersyukur lah sebab dah sampai. Selamat lah, saya selamat pulang sebab kawan-kawan tu aku dah lama ni. Semua dengan WhatsApp dan kita pulang.